Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Puji serta syukur mari selalu kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita taufik dan hidayah serta inayah sehingga kita bisa melaksanakan perintah dan menjauhi larangannya. Dan alhamdulillah malam ini kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk melanjutkan pengajian kita yang penuh berkah ini. Mudah-mudahan ilmu yang kita baca ini manfaat kepada kita dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian selawat serta salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mudah-mudahan dengan selalu kita berselawat kita mendapatkan syafaat nanti pada hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah maghrib yang muliakan Allah, kita lanjutkan pengajian kita minggu-minggu yang lalu tentang masalah taubat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawa syekhani marfu'an, inna abadan asoba zamban faqala rabbi aznabtu faghfirhu faqala rabbuhu alima abadi anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu bihi ghafartu li abdi summa makasa ma sya'allah summa asaba zamban faqala rabbi aznabtu akhara faghfirhu li qala rabbuhu alima abdi anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu bihi qad ghafartu li abdi falyamal ma syaa. Yang artinya meriwayatkan hadis ini oleh dua orang syekh, yaitu Imam Bukhari, Imam Muslim, bahwa seorang hamba apabila dia berdosa lalu dia berkata, ya Tuhanku, aku sudah berdosa, maka ampunilah aku ini. Kalau awaklah mengaku berdosa kemudian minta ke Tuhan diampun, langsung dijawab oleh Allah. Maka berkata Allah Ta'ala, mengetahuilah hambaku bahwa bagi hamba itu ada Tuhan yang mengampunkan dosa. Dia tahu menyanyi. Jadi kata Tuhan, tahu di ambarnya bangsa ada Tuhan ya. Maka aku ampunkan bagi hamba aku itu. Tidak payah Tuhan betong ya. Assalamu awak minta ampun, mengaku dengan dosa itu, Tuhan mengampuni. Kemudian tetaplah hamba tadi Masya Allah. Artinya beberapa lama waktu tidak bersoleh, kemudian menimpa lagi dosa. Sebulan sudah itu berdosa puluh wali. Maka berkata hamba, ya Tuhanku, aku berdosa dengan dosa yang lain, maka ampunilah dosa itu. Maka berkata Allah, tahulah hambaku bahwa bagi dia ada Tuhan yang mengampunkan dosa. Sungguh aku ampuni dosamu itu. Qad ghafartu li abdi, sungguh aku ampuni hambaku, maka perbuatlah apa yang ia kehendaki. Jadi kita tidak boleh putus asa ya. Apabila berdosa kemudian minta ampun, mengaku dengan dosa awak buat,
Tuhan pun tak keberatan dah. Itulah pemurah Allah Ta'ala tu. Dia nampak aku apa? Nak mengaku kan? Nak mengaku kan satu berdosa. Nak ada penyesalan. Nak ada rasa takut dah. Bila macam taubat dia. Yang taubat tu kan lah menyesal awak. Timbul ketakutan. Takut dengan azab Allah Ta'ala. Menyesal. Barulah menarik hati itu apa? Untuk taubat. Aku itu bono nak lahir. Menyesal indah, takut indah ini. Akhirnya dosa-dosa itu menumpuk-numpuk. Berkata Hafiz Ibnu Hajar dalam kitab Al-Fath, apa makna kata Allah Ta'ala tu? Buatlah apa ketuju, ya kan? Fal ya'mal masa'a, hendaklah dia perbuat apa yang ia kehendaki. Apa maksudnya tu? Apakah bebas ya membuat sesuatu? Jadi maksud kata Allah Ta'ala itu menurut ulama ini adalah seorang hamba itu selama dia berdosa, kemudian dia minta ampun dan dia tobat, maka aku ampunkan baginya. Doang. Dia berdosa, minta ampun, tobat, aku tetap mengampunkan dosanya itu. Itu maksudnya itu apa lebih-lebihlah ninya. Dan adalah taubatnya hamba itu dan istighfarnya menjadi kifarat bagi dosa-dosanya, penghapus ya. Taubat itu dan istighfar merupakan penghapus dosa-dosa yang kita lakukan. Kehendak timur dari Tuhan Bapa dulu ya, dosa untuk menumpuk dia, dosa macam-macam dosa dia. Ini timur dari tempat awak ada. Jadi kena rokok apa dia? Tapi tidak ya ada rasa takut awak idanya. Itulah makanya kalau boleh dibaca masalah taubat kau lalu aja ya. Maksud tengok kanan, kalau tengok kirinya. Tidak ada singgah mati awak ini. Jadi maksud itu tadi, apabila seorang hamba itu berdosa, kemudian istighfar dan taubat, maka aku ampunkan dosa tersebut. Bukanlah maksud Allah Ta'ala itu bahwa hamba itu berdosa lalu minta ampun dengan lidahnya, istighfar dengan lidah, daripada tidak mencabut dalam hatinya. Di hati tidak perasaan lah. Di hati tidak ada perasaan menyesal, cuma di lidah astagfirullahalazim. Di hati yang aman dia. Tidak ada takut-takut juga. Daripada tidak mencabut dalam hatinya, kemudian kembali lagi kepada misal dosa itu. Taubat yang seperti itu taubat kazibin, taubatnya orang dusta. Taubat di lidahnya, di hati tidak lain. Ya, taubat itu kan menyesali. Kalau sedang melakukan, berhenti, kemudian disesali, kemudian berjanji tidak akan diulang oleh. Ini taubat tu. Dalam nanti go tu yang paling payah menyesal. Menyesali itu payah. Kalau berhenti itu barangkali mudahnya. Ina sedang akan narkoba mungkin. Tu buang, ya kan? Berhenti. Itu menyesali itu tu payah doang. Dan tidak akan makan narkoba aja lah, bisa duit itu berjanji doang, tidak akan diulang aja. Ataupun dan apa tadi menyesali anak amu doang. Jadi taubat seperti itu tu taubat orang berdosa namanya. Contohnya itu kan dulu awak bercincin nomen. Nomen itu kalau lelaki haram berdosa. Ini awak cincin je, astagfirullahalazim. Ni kau cincin pakai tu lah. Ini istighfar dia. Kadang pun tuan dosa lah. Ini cincin masih dipakai pun. Kalau ia taubat, buka cincin tu, disesali,
Apa dia pakai cincin kau? Apa berdosa? Ni kan haram pakai jualnya. Kemudian jangan dipakai lainnya. Barulah dia terima taubat itu. Ini kalau kita sedang memakai cincin omeh, ni istighfar juga je. Tu istighfar tu duto nama tu, taubat duto dia. Berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Allah Taala menerima taubat hamba selama malam jugorgir, selama belum sampai ke tenggorokan lagawa. Segala lu sampai situ le masih taubat, masih bicara dengan Tuhan. Tapi kalau lah bergara-gara ya tu tak boleh. Tu batas akhir tu. Itu adalah tinggal ketek waktu dulu. Kalau lah sampai situ nak taubat, nak tengok taubat dalam. Kalau orang kafir nak masuk Islam, waktu itu nak tengok Islam lainnya. Diriwayatkan hadis oleh Imam Ahmad dan Tirmizi, yakni bahawa taubat hamba itu diterima selama belum sampai rohnya ke tenggorokan, kepada halkum. Kalau sampai situ le taubat masih di dadu bawa, itu masih bisa ditemu taubat dong. Mati gulenya astagfirullahalazim, masih bisa temu doa. Tapi kalau dah sampai ke tenggorokan, itu nak temu lainnya. Karena ketika itu kalau dah sampai roh awak kepada halkum tenggorokan itu nampaklah nanti apa yang akan terjadi. Yu'ayinu ma yasiru ilahi mirahmatin aw haulin wa syiddatin. Kalau dah sampai roh awak ke tenggorokan itu akan nyata, nampak apa yang akan kita lalui nanti. Kok rahmat Allah nampak wak nyelewat situ dua. Atau huru hara, kekacauan dan kesulitan ala nampak situ dua. Ala kata orang awak dia apa dulu ya, ala nampak sodo dua. Kok nak elok, kok untung nak elok atau kok nak buruk ala nampak dunia. Maka tidaklah manfaat ketika itu taubat seseorang dan tidak pula iman orang kafir. Karena termasuk syarat-syarat taubat itu adalah bercita-cita atau meninggalkan dosa dan tidak kembali lagi kepada dosa itu. Akulah sampai ke batas. Bila kembali balik tak bisa leh. Ini halapan kau tu panjang masuk. Tak jo istighfar lainnya. Bertiga kali kan, astagfirullahalazim. Dia gunung dia apa dia kena bongkar. Istighfar 3 kali. Itu pun tak mana-mana lah tidur kita istighfar dulu dia. Nak fokus mengenang dosa dia. Yang bila mau tentu akibat dosa tu lah keluar nyawa di badan, itulah nampak dia akibat dosa-dosa yang kita lakukan semasa hidup tu. Maka timbullah penyesalan itu, bermacam-macam penyesalan yang terasa. Tapi apa mau dikatakan, apa yang hendak diucapkan, semua sudah berlalu. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau amiltumul khataya hatta tablugha sama, thumma nadamtum lataba alaikum." Berkata Nabi, jikalau kamu melakukan kesalahan sehingga sampai ke langit, dia banyak kesalahan tu. Siang malam berdosa, karena sampai ke langit itu banyak. Kemudian kamu menyesali, kemudian kamu menyesal terhadap perbuatan tersebut, la taba alaikum, sungguh Allah menerima taubat di atas kamu. Jadi syarat menyesal itu tidak. Kenapa juga orang dosa banyaknya, kalau dia hati menyesali, itu diterima oleh Tuhan tu, diampunkan Tuhan dosa seperti itu tu. Diriwayatkan hadis oleh Ibnu Majah dan sanadnya bagus hasan.
Dan berkata Rasulullah, at-taibu habibullah. Orang taubat itu kekasih Allah. Bukan maksiatnya, ya kan? Kemaksiat itu buangnya Tuhan. Tapi yang dipuji Tuhan apabila maksiat menyesali kembali. Mau kembali itulah yang dipuji Tuhan dong. Mau menyesali itu yang dipuji Tuhan. Orang yang taubat dari dosa sama seperti orang yang tidak ada dosa baginya. Sama seperti anak yang baru lahir dari ibu. Kalau betul-betul awak taubat dan taubat itu diterima oleh Allah, kembali awak kepada suci, seperti anak yang baru lahir. Dan diriwayatkan oleh Tabrani dalam kitab Al-Kabir, berkata Rasulullah SAW bahawa semua kebaikan itu menghilangkan kejahatan. Awak kalau sudah berjahat, kemudian setelah itu diiringi dengan amal-amal kebaikan, maka amal kebaikan itu bisa menghilangkan kejahatan. Di antaranya taubat tadi. Taubat itu kan termasuk kebaikan. Setelah kita berbuat jahat, berbuat kesalahan, lalu kita taubat, maka taubat itu menghilangkan kejahatan awak. Sama juga kalau kitab lain disebutkan, kalau awak taubat dari dosa mata, kan dosa mata ko memandang aurat orang ko jom berdosa. Kini awak taubat, awak menyesali apa dipandang aurat orang, banyak dosa lainnya, sehingga timbul ketakutan. Pada taubat, istighfar, kemudian setelah itu kita ikuti kebaikan, kita tengok Al-Quran, baca Al-Quran, tengok Al-Quran itu termasuk menghapus kejahatan tadi dia. Ya, mulut memunyam, mulut awak menggibah orang, mengunjung orang. Kini awak taubat, astagfirullah, apa mengunjung orang ni kan. Ala taubat awak. Kemudian diikuti amal kebaikan, baca apa? Zikir-zikir, baca selawat, tamhuha ni kan. Jadi amal kebaikan tadi wa atbi sayyi'ata, dan ikutlah kejahatan itu dengan kebaikannya, maka kebaikan itu akan menghapus kejahatan tersebut. Jadi setiap kali kita berdosa, taubat, sudah tu buat kebaikan. Seperti tadi itu, mata berdosa, ala taubat awak dek dosa mata tadi. Dalam hadis lain sebut man mala'a ainahu minal haram mala Allahu ainahu min nari jahannam. Barang siapa yang memenuhi matanya itu dengan yang haram, penuh dengan haram mata awak, memandang haram-haram kerja, Allah penuhkan mata itu dengan api neraka. Man mala'a ainahu minal haram mala Allahu ainahu min nari jahannam. Barang siapa yang memenuhkan matanya dengan haram-haram, Allah penuhkan mata itu dengan api neraka. Timbul ketakutan, ya. Takutlah mengegek, ketakutan, menyesali, astagfirullahalazim. Sudah itu dia tadi tengok Al-Quran, ya. Tengok iaitu apa nama tu, alam-alam ko menunjukkan kebesaran Allah Taala. Dengan ada seperti itu bisa menghapuskan dosa-dosa mata, bisa mengkifarat dosa mata itu. Innal hasanati yuzhibna sayyiati kama yazhabul ma'u waskha. Bahwa kebaikan-kebaikan itu menghilangkan kejahatan-kejahatan sebagaimana menghilangkan air akan daki. Badan loda-loda, siram jaju, berosium. Macam itulah
kebaikan-kebaikan itu menghilangkan kejahatan awak. Nah, diriwayatkan oleh Abu Naim dalam kitab Haliyah. Itu hadis-hadis yang menjelaskan tentang masalah taubat itu. Dan ada juga pendapat para sahabat yang disebut dengan asar. Kalau kata Allah Ta'ala firman kan, firman Allah. Kalau kata Nabi itu hadis. Kalau kata para sahabat itu disebut asar. Jadi pendapat-pendapat para sahabat banyak juga yang menjelaskan tentang masalah taubat ini. Dan pada sebahagian kata sahabat, ma min sautin ahabbu ilallah min sauti abdin mutnibin taibin yaqulu ya rabbi fayaqulu rabbu labbaik ya abdi sal ma turid anta indi ka ba'di malaikati wa ana an yaminika wa an shimalika wa fawqika wa qaribun min damiri qalbika ishadu ya malaikati anni qad ghafartu lahu. Kata sebagian para sahabat, tidak ada suara yang lebih disukai kepada Allah daripada suara seorang hamba yang berdosa, yang taubat, yang lalu dia berkata, wahai Tuhanku. Langsung dijawab Tuhan, maka berkata Allah, labbaik ya. Labbaik ya-nya, wahai hambaku, sal, mintalah apa yang engkau kehendaki. Engkau adalah hambaku, engkau ada di sisiku sebagaimana malaikat-malaikatku. Jadi aku ya Tuhan, seorang hamba tu kalau nyebut salah, kemudiannya merintih, ya Tuhan, orang berdosa, menetobat, ya Tuhan, langsung jawab Allah Ta'ala kali, yo, ya, labbaik, wahai hambaku, mintalah, apa yang kamu inginkan. Engkau di sisiku lah sama je malaikat. Wa sama je malaikat ini lainnya. Aku berada di kanan engkau dan berada di sebelah kiri engkau dan di atas engkau dan dekat dari hati engkau. Saksikan olehmu hai malaikatku bahwa aku sudah ampunkan baginya. Itu kata sahabat tu. Jadi banyak suara-suara yang kita ucapkan. Suara yang paling senang Allah Ta'ala, suara orang yang taubat, orang berdosa dari taubat dari dosanya. Ya Tuhan, ya langsung jawab kali dia. Ya, mintalah apa minta, apa berlalu mintalah nya. Kini orang lah sama je malaikat nya. Dah sama je malaikat, dah dekat kepada Allah Ta'ala. Di kanan dan di kanan orang, di sebelah kiri, artinya harapan Allah Ta'ala tu meliputi awak saudara. Kalau betul-betul kita taubat dari dosa itu. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwa Rasulullah SAW berkata, apabila taubat seorang hamba, qaballahu alaihi, dekatlah Allah atas hamba itu, dan lupalah malaikat hafazah apa yang mereka tuliskan. Malaikat hafazah itu malaikat yang menulis kojo awak. Nah, salah ditulis, elok ditulis. Tiba di salah, kalau laki itulah taubat, dicabut dia Tuhan kesalahan awak tu. Kemudian malaikat-malaikat itu lupanya. Nanti kau nak apa tu tulis hutang, nak kau nak lainnya. Dengan buku nak lain-lainnya. Tengok buku nak ada lainnya. Dan lupa malaikat hafazah apa yang ada mereka tuliskan dari kejahatan amalnya seorang hamba. Dan lupa semua anggotanya apa yang ia kerjakan daripada kesalahan itu. Anggota awak kalau lupa pula, nanti kau nak jadi besok di akhirat tidak alunya disakiti tu lah. Kalau tidak awak taubat gini dah
Itu kesodo tompek awak nama maksiat jadi saksi. Anggota-anggota awak ko menjadi saksi sodo tu di kiamat tu. Tapi kalau awak taubat, tompek maksiat tu lupa, tidak jadi saksi lah. Anggota-anggota awak ko tidak jadi saksi lah. Jadi kalau dalam Al-Quran sampaikan al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Pada hari ini kami tutup mulut mereka. Wa tukallimuna aydihim, dan berbicara kepada kami tangan-tangan mereka. Wa arjulihim, dan kaki mereka. Bima kan yaksibun, terhadap apa mereka lakukannya. Besok anggota awak menjadi saksi. Mulut-mulut awak tak bisa ngecek lah, nak terkunci. Ni kalau dibuka bertutup je dah. Nak ledon-ledonnya. Kunci mulut awak tu. Ngeceklah tangan-tangan, kaki-kaki awak, anggota-anggota awak. Menjadi saksi terhadap perbuatan jahat awak tu. Tapi kalau lah taubat awak, itu dah ada sini tu lah. Anggota awak kalau lupanya di buku nak lain, malaikat apa tu lah lupa. Apa tu nak lain-lainnya? Lah lupa. Tu. Ini ni awak ni laku nak perlu taubat tu kan. Aku taubat apa kau sambil lalu je nya. Tidak gunanya Nabi nyabit talabul ilmi faridatun dia. Untuk ilmu tu wajib fardunya kan. Nak tentu dah apa yang akan dihadapi. Apalagi ke akhirat itu. Kau canda dunia kini akhirat masalah dah. Bongak-bongak pun pulang tengok apa ya dah. Di dunia ke bongak orang makan ni dah. Nak sekolah dah makan je kan. Bini je beranak je. Tak sekolah dah. Bongak. Tapi di akhirat bongak tu tak payah dah lah. Buta barang siapa yang buta di dunia kau, di akhirat akan lebih buta. Tapi bukan buta mata, buta hati. Banyak buta di dunia kau sahabat-sahabat Nabi, tapi di akhirat tak buta lah. Tapi kalau awak di dunia buta, di akhirat buta sekali. Buta apa tu? Bukan buta mata, tapi buta hati. Di akhirat besok termasuk buta mata. Nak nampak lah, apa tidur nampak lah, golap je nya. Buang tengok rahmat Ta'ala, cerogoh nampak dua-dua. Aku awak dalam rokok nak nampak dua. Angin tak cukup, sakit tak sudah, nak nampak dua. Sampai situ mata awak tak bisa menengok. Wa ansa makanuhu minal ardi, dan lupalah tempatnya, tempat maksiat dari bumi, dan Allah tegakkan dia di langit, supaya datang nanti dia pada hari kiamat. Dan tidak ada sesuatu daripada makhluk yang menyaksikan atas seseorang itu. Jikalau taubat awak, tu Tuhan mencapai kesalahan awak itu. Malaikat hafazah ni mencatat kesalahan awak lalu punya. Nak dikonang apa ni tulis butang lainnya. Anggota-anggota awak lalu pujo. Tompek-tompek yang kita membuat jahat itu lalu pujonya. Lalu pujo awak nak situ tu, nak lagi konang lainnya. Kemudian awak ditogakkan di langit supaya nanti kita datang pada hari kiamat ke langit itu. Jadi waktu itu nanti tidak ada oleh makhluk yang menjadi saksi leh. Bantu awak membuat salah tu. Sodonya lah selesai. Ya kan? Itu kalau di dunia ko awak boleh tobat. Tapi kalau tidak, ko sodo menjadi saksi dua. Pakaian yang kita pakai, makanan yang kita makan, apapun yang ada di badan itu akan menjadi saksi di hadapan Allah Ta'ala terhadap perbuatan kejahatan yang dilakukan. Dan kata Allah Ta'ala, Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wahai hambaku yang sudah melampaui batas, yang buat salah tu, buat batal namu tu, melanggar.
Itu dianggap melampaui batas. Yang melampaui batas atas diri mereka itu, janganlah kamu putus asa dari rahmat Allah Ta'ala. Lebih luas rahmat Tuhan daripada kesalahan awak dulu. Kenapa pun godangnya kesalahan awak, lebih luas rahmat Allah Ta'ala dulu. Seperti apapun banyak kesalahan awak, rahmat Allah Ta'ala lebih luas dari kesalahan yang kita lakukan. Jadi jangan sampai putus asa terhadap kesalahan yang pernah kita lakukan. Dulu awak jahat sejak-jahatnya, kinilah tua lah bungkuk menyadar, ya kan? Sadar mati le. Awak jahat petang, acopek taubat balik. Jangan sampai putus asa itu. Dan dirawikan dari Makhul bahwa Nabi Ibrahim alaihissalam manakala dibukakan baginya dari kerajaan langit dan bumi, dibuka dari Tuhan pandangan, bisa menengok langit sodo, bumi sodo. Apa yang ada di langit, apa di bumi, nampak sodo Nabi Ibrahim doang. Lalu dia melihat seorang hamba yang sedang berzina. Dari mana-mana tompek nampak dua. Maka dia mendoakan atas orang berzina itu. Maka Allah binasakan orang berzina itu. Mereka awak buka marifat, ya kan, kasapnya terbuka dua. Mana-mana berzina nampak dua-dua. Lalu doakan, ya Allah celakakanlah itu, celakakanlah Tuhan, mati orang tu. Itu Nabi Ibrahim doang. Kemudian Nabi Ibrahim tadi dia melihat lagi seorang hamba yang sedang mencuri. Entah di mana mencuri, nampak doang. Maka berdoalah Nabi Ibrahim atas pencuri itu. Maka Allah binasakan pencuri itu. Lalu berdua, ya kan? Kemudian melihat lagi seorang hamba atas maksiat yang lain. Maka menghendaki Nabi Ibrahim mendoakan atas laki-laki itu supaya nak binasa juga. Bongi Tuhan lem. Maka berkata Allah Ta'ala, hai Ibrahim, tinggalkanlah itunya. Jadi doa-doa lainnya, tinggalkanlah dari engkau hambaku. Maka bahwa hambaku itu berada antara 3 perkara. Orang sedang maksiat tu inyo berada 3 perkara. Pertama, bahawa dia tobat. Beko cuba cope mendoa-doakan celakunya, nak sampai tobat lainnya. Jadi orang maksiat tu ada kesempatan tobat, tapi dia didoakan mudarat kenya. Jadi dia tobat lain. Kata Tuhan, tinggalkanlah itunya. Ini doa-doa lainnya. Jadi kadang-kadang hamba itu tobat, maka aku terima tobatnya. Dan berada di antara bahawa aku keluarkan baginya cucu-cucu yang nanti cucu itu menyembah kepadaku. Dia aku keluarkan nanti anak cucu dia, yang anak cucu itu bakal menyembah kepada aku. Akhirnya orang mendoakan banyak anak matinya. Dan di antara bahawa mengerasi di atasnya oleh celaka, maka di belakangnya itu neraka jahanam. Tak perlu duduk aja dah ke masuk neraka ya. Jadi keada maksiat jangan langsung mendoakan celaka di Allah Ta'ala tu. Lebih elok awak mendoakan, bolehlah ya Allah, terima taubatnya, apanya selamatkan lainnya, ya kan. Amun itu leh. Mudah-mudahan dengan itu nya taubat. Ada manfaat ke awak nya taubat dong. Atau lahir nanti anak dia, anak-anak yang soleh dia. Jadi jangan sampai waktu mendoa-doakan kenapa jangan orang jangan doa buruk dibuatkan. Tetap kita mendoakan yang baik. Jangan baca Nabi Ibrahim kau. Ibrahim kau salah orang dah doanya mati je. Ada maksiat doa je mati je nya. Akhirnya dikritik Tuhan lah. Jadi kalau awak ini tu dia jangan apa silanya bong pula awak menengok itu. Artinya bong itu mendoakannya dengan doa yang buruk. Sebab kadang-kadang dari orang tu nanti akan lahir seorang anak yang baik. Bermanfaat kayaknya bermanfaat ke awak itu.
Dan syarat-syarat taubat supaya nak diterima oleh Ta'ala taubat itu, yang pertama menyesali atas dosa-dosa yang sudah berlalu. Kalau kandapan ngakak alun lain kan, kon dosa sudah mulai umur 5 boleh betang le apa nang kojo nubek muka-muka aurat macam-macam lah, ni ndak sembahyang je le dulu kan. Bapaknya dosa dia. Kinian betul. La ilaha illallah. Bayang dosa semayang tak semayang, dosa macam-macam lah. Disesali itu. Yang kedua, bercita-cita bahawa tidak lagi kembali kepada dosa tersebut. Jadi buat ilim. Sembahyang tu jangan tinggal ilimnya dia. Kalau ialah taubat, qada sembahyang petang tu, dan jangan tinggal sembahyang dulu. Tu kalau ia taubat. Kalau awak mempunyai masalah kurang dan dikembalikan kezaliman kepada pemiliknya, artinya kalau ada harta orang yang kita zalimi, kalau awak taubat, kembalikan balik barang tu ke orang tu. Kalau lain, kalau tidak diganti, dibayu. Nak amu istighfar gitu dia, astagfirullahalazim nya ke barang lebih dak awak dikembalikan tu. Kalau masih hidup, kalau nak hidup lagi, ke siapa diberikan? Kemudian kepada waris mereka. Kalau nak, kemudian disedekahkan. Ko piti 1 juta petang buat ambil di rumah tu, buat curi kan, buat cilok. Lama 30 tahun yang lewat mencuri barang tu. Ini mau sadar. Ikut ya kan. Mati kan dia kau buat beruntung olehnya. CPT bayu tang le, ya kan? Kan bayu tang oleh. Cai wang dak usul oleh. Ala meninggal ni. Tengoknya anak-anak dak ya dole. Apa kau pakai miskin bamunya atau kau saji. Pokoknya bersedekahlah. Kau bersedekahkan untuk si fulan. Mudah-mudahan dengan sedekah itu Allah gantikan nanti kesalahan awak tu menjadi kebaikan. Nak mau beres je dah. Astagfirullahalazim, ya tu ndak air dah. Tak biasa selesai dah iram. Dan minta halal kepada musuh-musuh. Kepada musuh-musuh. Bercokak-cokak awak petang. Minta maaf kenyang. Kemudian berbuat baik kepada mereka. Sudah minta maaf, boleh elok je nyo. Nolakon nama bagi apa jura, kena masyarakat zakau ke nyo dah. Jika mungkin dah. Dan wajiblah mengqada yang luput-luput daripada yang fardu-fardu. Sembahyang, tidak sembahyang petang, kini taubat awak diqada. Puasa dulu nak puasa kini taubat ni qada puasa tu. Bicara kifaratnya ya. Ia pendapat, ada pendapat mengatakan bisa, ada mengatakan hendak ni tu. Lebih ancak dibayu cepet oleh, ya kan? Ni qada dia awak. Tak ada ngelapiah orang tu. Kalau menunggu kifarat dibayu dia anak, tu payah dia. Piti kini bogo, payah je piti. Dia tidak semayang, ya kan? Mayu tengah ayah lelenya, payahnya. Dia nak semayang dia. Jangan mayu tang le cakap le boleh gawak adanya. Ya? Inilah tu hidup nak semayang dia. Akhirnya mati awak ku ikut baratnya ni. Payah hidupnya. Jangan dia bayu dia kena wangi lah dapatnya. Dan patut sesudah taubat mendidik nafsu pada taat sebagaimana mendidik nafsu itu pada maksiat. La taubat awak diboboklah nafsu tu supaya taat le. Jadi bobek je lainnya kan. Dia ajaknya. Ndak mau semayang kini dibobok semayang. Ndak mau zikir-zikir duduk kini dia ajak zikir-zikir. Bak canda dulu rajin maksiat ni kan. Dulu diajak maksiat ikuti dia. Apa yang kau ketujuh buat dia. Akhirnya awak taubat, diputus haluan dulu.
diajak kepada taat kepada Allah Ta'ala. Jadi tu je lah. Yalah taubat, tapi kemauan nafsu tu nak jadi dibuat juga. Nak jadi taubat sempurna dulu. Dan merasakan nafsu itu pahitnya taat. Dia sempulanya duduk lama-lama dah. Orang nak mau duduk dah. Tengok orang zikir lama-lama dah. Boleh duduk. Kenyamlah dia orang pahit itu ni. Tu pula dia orangnya duduk lama-lama gonya. Merasakan nafsu itu pahitnya taat. Sebagaimana merasakan nafsu itu manisnya maksiat. Bertanya lama mani maksiat hingga siang malam itu ikut jual. Akhirnya diubah lah. Akhirnya baik-baik taat doang. Mak dia 10 dia. Duduk tu payah tu. Duduk beribadat doang. Itu boleh doang. Akhirnya diajaknya, dilatih supaya mau duduk untuk beribadat ni. Dan memperbaiki makanan, minuman dan pakaian. Ini ya dulu makanan sembarang saja. Tak payah hitung dah. Apa nampak makan kan? Kena halal kena apa pokok asal kau nyampai makan ni ya. Ikan ni kalau taubat dia boleh lah nak macam itu lah. Pakaian betul je. Anak untuk aurat petang nak buka-buka aurat kini boleh. Pakaian tu jangan pakaian haram. Minuman betul je boleh lah. Dan janganlah kamu meninggalkan dari taubat kerana takut jatuh ke dalam dosa yang lain. Taubat ni takut dan taubat tu so tu boleh balik aja macam itu. Bila maksiat taubat. Bila maksiat taubat. Jangan mereka diberi alasan nak taubat tu dia apa? Nak takut balik. Kau tahu dah boleh balik dosa macam itu je. Kau tahu taubat tu boleh baliknya. Jadi itu tu game apa setan itu doang. Jangan tu taubat itu pulang dia kau juangnya taubat lainnya setan dah. Oh ya tu ni hati-hati pulang. Jangan itu nya. Bila berdosa taubat. Bila berdosa taubat walaupun 70 kali semalam berdosa tetap taubat. Maka bahwasanya hamba apabila taubat qabbalallahu taubatahu. Allah terima taubatnya. Dan tidak patut putus asa dari rahmat Allah Ta'ala. Dah mula habis. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah berikan panjang umur sihat badan dan bisa kita melanjutkan kaji untuk masa akan datang. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.